Đây. Ôi mày. Ôi thôi, anh yêu phải lão anh xin đi xuống. Anh chẳng ai. Nên lọt bằng lạc quả yêu yêu hai phì. Mà rằng lạc quả yêu phì. Là phun ta lạc xin rình nhau. Ôi. Xong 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 phun bộ xoá tổng lạc. Kuan yang kamu tak arsila singi kepun cuma kelak dua kuan. Oh, dia nak tak kata. Teh, lepas sena main nak guna. Oh, kuan kelak pas sena tambah pat dek rela saya lesi telak dek hi. Nih, kasih bah main sena senong ni mah. Kasih bah kan kuan tu kiri kuan ikhlas jan ikhlas. Makan nas nas erlut. Tok tamengan, dek lonceng sama. Nih, rasa pengapi main masakti sekejap. Itu main ngasak wan kaki senang rada yang mengenai kedua ini. Makanya, bah, yang bah. Kuai i pelat mepi, tak sak wan kain. Hoi kain ngaru ngalak sepak tiin hai ini, nomor bah ilai sesah. Nih, tau kita nak sungkai pingan, lec sang pengat sungai situ. Sebar, kejap mah. Di saya suapin konser lain. Abi main ngasak di sini. Tuk hi lek kon ta. Baik wat dasan biat tan pat dawat kelor. Hoi to mai. Tang lek nyu suang amo mai. Sekarang lawan. Hoi to. Meh, wajuan penmi kata kerteng dari yang ni. Nama ke kunjung akan mendedon jika dia iiru emar meh. Lada miwan nama tajung lunjung nurang amtip. Tambah mi dia ben lek nak mentah si sundan. Berang. Oh, berang. Oi. Song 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 song. Are ban, menuh bang sini. Mental asih sing ngono. Muan muat imam ning lo yang ndon. Wis ae. Oh, try di bang nang mik siang jong idang. Ketok. Tekung lo iklan yin. Kya biang ipi sang ba. Kan ni meyim nak kelas ipi. Tuh, menilai belah kamu nak kerta tu sedang tu, sejuk di situ berkah. Tuh, kamu nak biang hakam kejam? Siung malu melapi, mentah tu jenjar pi dalam kamu nak kamu. Iru sini ya, bos. Sudah buat biar yang betul ayam ni. Jalan aku ni. Nelayan nelayan saya nelayan sini try. Oh, boleh lihat keluar pertama. Muncul sini tak sini? Eh, maju pi tambah. Nampak bisa kam dah. Tambah safe pi. Kadai gak taruh. Badam. Tengar wan yat miswa, miswa wan PJV. Lembok wan saja klan. Mah, badam. Mah, badam. Oh, itu apa? Masuk, mah. Sup, hiru. Tak.